Terima kasih Datuk Yang Dipertua kerana izinkan Pucung untuk terus serta dalam perbahasan. Datuk Yang Dipertua, sebelum saya teruskan perbahasan belanjawan ini, Pucung dengan berat hati ingin membangkitkan sekali lagi kes belajar perempuan yang telah pun ditikam mati oleh seorang belajar berumur 14 sekolah di sekolah di bandar utama pagi tadi. Insiden ini berlaku hanya seminggu selepas insiden gang rape yang berlaku di satu sekolah lagi di Melaka. Pucung rasa sangat sedih dan kecewa. Kes-kes ini boleh berlaku di sekolah kita. This is madness, Datuk Yang Dipertua. Persoalan banyak ibu bapa di luar sana, termasuk saya sendiri juga ada anak, ialah adakah sekolah kita masih lagi selamat untuk anak-anak kita? Datuk Yang Dipertua, tadi saya ada peluang untuk berbincang dengan ahli-ahli jawatan kuasa pilihan wanita, kanak-kanak dan pembangunan masyarakat berkenaan dengan insiden-insiden yang baru berlaku di sekolah kebelakangan ini. Dan kami telah pun putuskan untuk memanggil KPM dan PDRM untuk pendengaran JKP. Dan selepas itu kami akan membentangkan penyata tentang keselamatan di sekolah di bawah KPM di Dewan Yang Mulia ini. Dan harap Datuk Yang Dipertua dan Tan Sri boleh beri bagi kita lurang untuk bahas penyata ini. Walau bagaimanapun, penyata Dewan Rakyat, penyata pihak legislatif sekarang adalah secondary untuk saya. Untuk Puchong, paling penting untuk sekarang yanglah pihak eksekutif terutamanya Kementerian Pendidikan perlu bertindak dengan sangat cepat untuk make our schools safe again untuk anak-anak kita. Um dan Datuk yang diputar, izinkan saya teruskan ucapan saya dan uh, perbahasan saya untuk belanjawan kali ini. Encik Puchong, Segamat ya Ya. Terima kasih ya, Yang Mohd Pucuang. Terima kasih yang betul saya ingin bertanyakan kepada Yang Mohd kerana adalah leading this committee. Adakah Yang Mohd setuju bahawa kalau apa-apa kes yang melibatkan jenayah di sekolah, sama ada kes, kes bunuh, kes rogol dan sebagainya, KPM wajar mengambil tindakan untuk pecat dia sebagai satu trademark dan juga ambil tindakan dan budaya ini tidak boleh diteruskan. Ya, terima kasih. Apa pandangan Yang Mohd? Saya rasa heads must roll untuk kejadian-kejadian besar seperti ini. Kita tidak boleh lagi uh, sangat uh, lenient untuk pegawai-pegawai ataupun siapa yang terlibat dalam kes-kes jenayah ini. Kerana apa yang akan berlaku ialah anak-anak kita yang akan cedera dan ada yang akan mati. So saya sangat bersetuju dengan uh, yang Perhormat uh, Sekamat tentang uh, ya. salam. Terima kasih baru-baru ini dalam bulan lepas September United Arab Emirates ya telah mengeluarkan satu undang-undang baharu yang menguatkuasakan setiap pengusaha sekolah sama ada awam ataupun swasta dan juga pengelola sekolah ini dikenakan denda punitif yang sangat tinggi daripada 10,000 dirham sehingga 1 juta dirham ataupun boleh sehingga peringkat penjara sekiranya terdapat berlaku kecuaian di pihak sekolah ataupun staf yang terlibat yang melibatkan kes-kes buli ataupun jenayah seumpama ini berlaku di sekolah. Jadi saya mohon pandangan daripada pucukong dan juga pihak jabatan kuasa untuk mempertimbangkan satu kaedah yang yang keras dan stringent bagi menangani kes-kes seperti ini. Terima kasih saya sangat mengalu-alukan cadangan ini dan saya ingin masukkan ini sebagai sebahagian daripada ucapan saya dan saya sangat berharap bahawa pihak Kementerian Pendidikan akan bagi penerangan yang lebih teliti kepada dewan yang mulia ini untuk kita lontarkan cadangan kita juga kepada pihak eksekutif. Um Dato yang dipertua saya teruskan perbahasan saya untuk belanjawan 2026. Pertama sekali, Pucung ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada kerajaan kerana telah pun membentangkan satu belanjawan yang seimbang antara bantuan segera kepada rakyat dan juga pembaharuan strategik jangka masa panjang. Datuk uh, Datuk Speaker, izinkan Pucung membuka tirai ucapan saya dengan memetik ayat-ayat daripada laporan Big Four berkenaan dengan belanjawan ini. EY berpendapat bahawa belanjawan 2026 saya petik marks a decisive move away from traditional fiscal management towards progressive and responsive policy making where resilience is built not by raising rates but by raising standards. Bagi PwC pula, budget 2026 lands a welcome breather for businesses and the rakyat. The government has pressed pause on expansionary tax measures and opted for a smarter, and steadier course. Manakala Deloitte kata, Belanjawan 2026, saya petik, demonstrate a forward-looking approach towards achieving sustainable prosperity, equitable development and a resilient future for all Malaysians. Akhirnya, menurut KPMG pula, budget 2026 will serve as a strategic blueprint to drive long-term inclusive growth. It demonstrates a careful balance between immediate relief and long-term strategic reform, bridging rural-urban disparities and championing inclusive employment, so that the benefits of Budget 2026 are first felt and are felt first and foremost by the right. Yeah. So Chara Dr. Uh, speaker, respond, respond Big Four adalah sangat positif dalam Begitu juga dengan industri pembengkang. Kalau kita tengok artikel di Edge yang bertajuk Bankers Command Budget 2026 for Boosting Growth, Fiscal Discipline, SME Support, Sustainability, di mana ia melaporkan respon-respon daripada CEO-CEO dari bank seperti Maybank, RHB, OCBC, UOB, Affin Bank, Hong Leong Bank, CIMB Bank, Public Bank dan M Bank semua respon adalah sangat positif. Syabas dan tanya kepada kerajaan. Datuk Speaker, seterusnya Pucung ingin memberi beberapa cadangan dasar kepada kerajaan bagi Belanjawan 2026. Pertama sekali, saya ingin menyentuh isu berkaitan dengan e-waste. Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam telah pun memberi jawapan lisan kepada saya berkenaan dengan sisa e-waste. Di mana pada tahun 2024, sebanyak 55 juta. 55,470 metric ton e-waste telah pun dihasilkan di seluruh negara dan hanya 2,000 lebih metric ton e-waste yang berjaya dikutip setiap tahun dari tahun 2021 hingga 2024. Manakala kapasiti pemprosesan, pemprosesan e-waste yang diluluskan kepada fasiliti full recovery bagi tahun 2024 ialah sebanyak 131,000 metric ton. Ini bermaksud bahawa jumlah e-waste yang dihasil di Malaysia hanya adalah 42.3% daripada jumlah capacity facility full recovery. Manakala jumlah e-waste yang berjaya dikutip lagi rendah hanya 1.5% daripada jumlah capacity full recovery. Beberapa hari yang lalu, Timbalan Menteri telah pun memberi jawapan kepada YB Bentong bahawa Kerajaan tegas dengan penderaan untuk melarang sama sekali pengimportan e-waste dari negara asing. Persoalannya, jika tiada pengimportan e-waste seperti yang dikatakan oleh Timbalan Menteri, maka apakah yang diproses oleh Facility Full Recovery ini? Ini adalah kerana e-waste tempatan yang dihasil dan dikutip adalah jauh lebih rendah daripada jumlah kapasiti facility full recovery ini. Bagaimana pula dengan facility partial recovery yang belum lagi diambil kira di sini? Angka-angka ini adalah tidak teli. Datuk yang dipetua, izinkan saya buat an assumption that something is not right. Terdapatnya pengimportan e-waste yang secara haram. Jika fasiliti-fasiliti ini sedang berjalan dalam full capacity dan kita ambil kira lagi partial recovery, sudah tentunya ada pengimportan e-waste ke negara kita. Jika pendirian kerajaan adalah untuk ban kemasukan semua e-waste, maka kemasukan e-waste ini adalah haram. Oleh itu, Pucung berpetampak bahawa kerajaan perlu siasat dan mengambil tindakan Sudah tentunya jalan penyelesaian adalah kompleks Kerana kita, kalau kita ambil kira lesson yang kita sudah bagi Mereka juga telah pun membuat pelaburan yang besar Tapi Pucung rasa kerajaan perlu berani berdepan dengan isu ini Dan bukan sapunya di bawah kapet Dengan ini Pucung cadangkan Jabatan Alam Sekitar Untuk membuat siasatan sepenuhnya Dan membentangkan rancangan bagaimana untuk mengatasi masalah e-waste di Malaysia dan juga pengimportan e-waste haram di Malaysia. Dato uh, speaker seterusnya pucung ingin menyentuh isu berkenaan dengan peruntukan hampir 2 bilion ringgit yang disediakan untuk menaik taraf sekolah daif dan membalik membaik pulih dan menyenggara semua jenis sekolah. Pucuk ingin mendapatkan anggaran pecahan peruntukan ini kepada semua jenis sekolah termasuk sekolah kebangsaan, SJKC, SJKT, sekolah berasrama penuh, MRSM, sekolah mubaligh, sekolah agama bantuan kerajaan, sekolah tafis, sekolah agama rakyat, sekolah agama persendirian, SMJK dan sekolah pondok. Pucuk ini menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa selepas belanjawan dibentangkan, pada hari Jumaat terdapat perbincangan yang hangat di kalangan komuniti Cina di media sosial berkenaan dengan peruntukan SJKC. Ini adalah kerana untuk kebanyakan tahun sebelum ini peruntukan penyelenggaraan sekolah diumumkan mengikut jenis sekolah termasuk SJKC. Sama ada semasa pendabiran Barisan Nasional ataupun Pakatan Harapan, malah belanjawan 2022 yang dibentangkan oleh Perikatan Nasional juga ada pecahan uh, pecahan tetapi untuk belanjawan ini, tiada pecahan dibuat. Walaupun saya yakin sudah tentunya terdapatnya peruntukan untuk SJKC bagi tahun 2026 seperti tahun-tahun sebelum ini, terutamanya kerajaan perpaduan telah menunjukkan rekod yang cukup baik pada tiga tahun yang lepas. Apa yang tidak dimasukkan dalam ucapan belanjawan telah pun merisaukan komuniti Cina. Ini telah pun memberi ruang kepada pihak-pihak tertentu untuk mencipta fitnah dan pembohongan. Datuk Speaker, saya ingin menarik perhatian Dewan yang mulia ini bahawa masyarakat China memang sangat prihatin dengan isu pendidikan. Ini adalah kerana kita ada satu kepercayaan dan budaya yang sangat mendalam yang boleh dirumuskan dalam satu pepatah China yang berbunyi, 再穷也不能穷教育. Ia bermaksud walau semiskin mana sekalipun, pendidikan tidak boleh dibiarkan miskin. Dengan ini, Pucung ingin cadangkan kerajaan untuk memberi anggaran pecahan peruntukan mengikut jenis sekolah seperti tahun-tahun terdahulu untuk menghentikan fitnah-fitnah di luar sana. Pucung juga ingin mengambil kesempatan ini untuk memetik satu ayat ucapan Perdana Menteri yang berbunyi. Anak Melayu, anak kita. Anak Cina, anak kita. Anak India, anak kita. Anak Dayak, anak kita. Dan untuk Datuk yang di-speaker, anak orang asli, juga anak kita. Ini saya berharap boleh terus menjadi fauzafa pentadbiran kerajaan Madani. Seterusnya, Datuk Speaker, Pucuk ingin menyentuh isu-isu berkenaan dengan Kementerian Kesihatan. Isu pertama adalah berkaitan dengan inflasi kos perubatan. Perdana Menteri telah pun mengumumkan sebanyak 60 juta dana bersama kerajaan bagi memperkenalkan produk insurans asas dan melaksanakan Diagnosis Related Group, DRG. Pucuk ini mendapat perincian daripada KKM tentang tentang perbelanjaan ini. Datuk Speaker, pengawalan kenaikan premium maksimum 10% bagi insurans perubatan oleh Bank Negara Malaysia akan berakhir tahun 2026. Tapi pelaksanaan DRG Menurut uh, jawapan yang saya dapat daripada KKM, DRG kebangsaan hanya akan dilaksanakan dengan sepenuhnya bermula tahun 2027. Ini tidak mengambil kira lagi sebarang delay dengan izin. Dengan itu pucung ingin cadangkan kepada KKM dan juga kerajaan untuk meletakkan moratorium kenaikan semua jenis insurans perubatan bermula hujung 2026 iaitu akhirnya tempo pengawalan kenaikan 10% sehingga DRG boleh dilaksanakan dengan keseluruhannya termasuk di sektor swasta dengan ini, kita boleh wujudkan tekanan di kalangan syarikat insurans untuk mengawal klaim oleh hospital-hospital swasta dan menyenari hitamkan mereka yang cenderung untuk overcharge, charge berlebihan. Jika tidak, mereka tidak care kerana mereka boleh pass down the cost to the policy holders dengan izin. Langkah ini juga akan mendorong kedua-dua syarikat insurans dan juga pihak hospital swasta untuk melabur masa dan tenaga dalam membantu kerajaan untuk melengkapkan sistem DRG. Jika kerajaan tidak mengawal inflasi perubatan swasta, lebih ramai lagi pesakit yang akan beralih dari sistem swasta ke sistem kerajaan. Ini akan memba ini membawa kita ke isu kedua KKM yang saya ingin bangkitkan iaitu kesesakan klinik kesihatan dan juga hospital. Pucuk ingin cadangkan kerajaan untuk membuat sistem beratur digital. Di mana pesakit boleh mengambil domo giliran mereka bukan di hospital, bukan di uh, KK tetapi melalui app di mana-mana sahaja dan melalui app itu juga boleh mengikuti anggaran masa giliran mereka. Bagi, so, so, dengan itu mereka boleh uh, berancang bila dia bol, boleh pergi hospital. Bagi pesakit yang datang untuk mendapatkan ubat secara berkala seperti pesakit diabetes dan sebagainya, pucung cadangan KKM untuk outsource Pemeriksaan asas dan pemberian ubat berkala seperti uh, ke kepada GP swasta dengan menggunakan sistem seperti eutizam sehat Selangor yang telah pun dilaksanakan oleh Kerajaan Selangor. Dengan ini Kerajaan boleh mengurangkan kesesakan di hospital dan klinik kesihatan dan memberi perkhidmatan yang jauh lebih selesa untuk pesakit pesakit. Tato uh, Timalan, tato uh, uh, Timalan Speaker. Uh, saya masih ada lagi beberapa cadangan. Uh, boleh tak? Uh, boleh tak saya teruskan? Teruskan. Okey. Seterusnya, pucung ingin mengalih ke isu tenaga boleh baru. Saya ini mengucapkan syabas dan tanya kepada pihak Kementerian Kerana telah pun membawa banyak pembaharuan polisi sektor tenaga sejak kerajaan perpaduan ditubuhkan. Ini termasuk membawa RUU kecekapan dan konservasi tenaga dan pindahan akta untuk membenarkan tepati akses melalui CRES, Corporate Renewable Energy Supply System dan pengeksportan elektrik. Datuk di Speaker, untuk Belanjawan 2026, kerajaan juga telah pun cadangkan skim baru untuk menggantikan skim, skim lama solar atas bumbung, Net Energy Metering, iaitu Solar Accelerator Transition Action Program, SOLAR ATAP ATAP. Skim baru ini menghapuskan hak NEM dan membolehkan saiz pemasangan sehingga 100% daripada permintaan maksimum pelanggan. Pucung sangat mengalu-alukan pembaharan ini. Cuma Pucung ini mendapatkan perincian skim SOLAR ATAP ini, sama ada ia merangkumi semua kategori sebelum ini iaitu kediaman komersial kerajaan dan sama ada gabungan maya iaitu sebelum ini di bawah NOVA Uh, dimasuki juga di dalam skim baru ini dan berapakah kategori untuk setiap eh, berapakah kuota untuk setiap kategori ini. Datuk Timbalan Speaker untuk merancangkan transisi tenaga. Pucong ingin sekali lagi cadangan kerajaan untuk meluaskan akses kepada pengguna sedia ada dan bukan hadkan kepada permintaan baru. Pucong telah pun membahas isu ini tentang cadangan ini pada sesi parlimen yang dulu. Cadangan polisi ini bukan sahaja akan merancakkan lagi perkembangan industri TBB, malah juga boleh membantu MNC yang bertapak di Malaysia untuk memenuhi sasaran khabar mereka dan sekaligus menggalakkan mereka untuk terus melabur di Malaysia. Datuk Timbalan Speaker, menurut ucapan belanjawan, Perdana Menteri telah pun menghuraikan sukses story pemasangan solar di bangunan-bangunan kerajaan tertentu yang menghasilkan penjimatan bioelektrik sehingga 42 peratus. Secara keseluruhannya, pemasangan solar PV boleh membantu kerajaan untuk menjimatkan bil elektrik. Begitu juga dengan projek retrofit seperti kerja menukar chiller, lampu LED dan lain-lain yang meningkatkan kecekapan tenaga bangunan kerajaan. Dengan ini, Pucung ingin cadangan kerajaan untuk meluaskan pemasangan solar dan kerja-kerja retrofit di kira-kira 10,500 bangunan kerajaan di Malaysia dengan menggunakan mekanisme Energy Performance Contract. Di bawah ataupun kita panggil EPC. Di bawah mekanisme EPC, syarikat swasta mengeluarkan dana ataupun capex untuk projek solar, untuk retrofit di bangunan bangunan kerajaan dan berkongsi penjimatan bil elektrik bersama dengan kerajaan. Jika dirancang dengan betul, projek EPC bangunan kerajaan boleh menjadi bankable di mana kontraktor EPC boleh mendapat projek financing daripada bank. Dengan ini, kerajaan boleh mencapai tiga kemenangan triple win. Satu, mengurangkan pelepasan karbon. Dua, menjimat bil elektrik. Tiga, merancakkan pertumbuhan industri TBB. Dan yang paling penting, untuk cadangan ini, kerajaan tidak perlu mengeluarkan peruntukan yang besar. Oleh itu, saya sangat berharap cadangan EPC ini boleh uh, diterima. Last uh, cadangan saya. Datuk Timbalan Speaker, seterusnya Pucung ingin berbincang sedikit berkenaan dengan khazanah. Puchong ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada tim Kazana kerana telah pun mencapai kejayaan yang cukup luar biasa dalam pelaburan syarikat Farm Fresh yang telah pun IPO pada tahun 2022. Untuk makluman dewan yang mulia ini baru-baru ini menurut laporan DH, pelaburan Farm Fresh oleh Kazana telah pun meraihkan keuntungan untuk Kazana dan juga bermaksud untuk rakyat Malaysia hampir 900 juta ringgit. Hampir satu bilion keuntungan. Syabas dan tanya kepada tim Kazana. Walau bagaimanapun, Datuk Timbalan Speaker, selain daripada sukses story seperti Farm Fresh, kadang, -kadang apabila saya baca laporan uh, business, bisnes, uh, terutamanya berkaitan dengan perniagaan, Pucung juga sangat risau membaca pelaburan yang mungkin membawa kerugian. Dari Hello Kitty Town, Thomas Town, Kidzania, Iskandar Malaysia Studio, ke Fashion Valley dan baru-baru ini one and only resort. Sudah tentunya ini adalah nature of investment. Some win, some lose and when you win, you win big dengan izin. Walau bagaimanapun untuk maklumat Dewan Yang melihat ini, nilai aset bersih Kazana telah pun mencecah 100 bilion. Ringgit. Dan Kazana telah pun mengambil ahli peranan mengurus National Fund of Funds dari MOSTI dan MOF. Dengan acquisition of MAFCAP, dan penjana capital dan seterusnya dengan penubuhan jelawang capital. Datuk Timbalan Speaker, National Fund of Funds adalah sangat penting dalam merancangkan perkembangan ekosistem venture capital yang merupakan unsur utama dalam perkembangan startup dan syarikat teknologi tinggi di Malaysia. Selain itu, Khazanah juga terlibat dalam membangunkan kawasan di South Coast dan mendini Iskandar Malaysia yang merupakan kawasan strategik pembangunan negara. Secara keseluruhannya, tidak seperti Temasek yang mengurus National Wealth Fund mereka hanya melalui pelaburan, Kazana juga terlibat dalam banyak perkara yang merangkumi pentadbiran dan juga pelaksanaan polisi kerajaan. di Timbalan Speaker, oleh itu Pucung berpendapat bahawa walaupun kita perlu ring fence Kazana untuk bebas membuat keputusan komersial, ketulusan dan accountability pengurusan Kazana juga perlu dipertimbangkan. Dengan ini, Pucung cadangkan kerajaan untuk membentangkan laporan tahunan khazanah di Dewan Yang Mulia ini setiap tahun supaya boleh dibahaskan dan juga diberi maklum balas setiap tahun. Itu sahaja yang saya nak cadangkan, uh, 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 Datuk Timbalan Speaker. Sekian terima kasih dan saya menyokong Belanjawan 2026. Baik, berikut saya memperkenalkan yang berhormat terbelum.